5 lelaki ditahan manakala acuan aluminium bernilai RM100,000 serta trailer dirampas dalam serbuan di sekitar Kempas dan Bandar Seri Alam, Masai, Johor Bahru. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Sulaiman Saleh berkata, mereka ditahan selepas disyaki terbabit mencuri, membeli dan menjual 5.79 tan acuan berkenaan yang dilarikan dari tapak pembinaan di Dangabe pada Ahad lalu. Kesemua mereka direman 4 hari. Kes disiasat mengikut Seksyen 318 dan 411 Kanun Keseksaan kerana mencuri dan membeli barang curi.